Bagi Presiden Persatuan Hospital Swasta Malaysia APHM, Datuk Dr Kuljit Singh, peruntukan tambahan RM1 bilion akan membolehkan lebih ramai pesakit bukan COVID-19 dipindahkan ke hospital swasta. Ini akan membolehkan kerajaan menumpukan rawatan kepada pesakit COVID-19 bagi menampung peningkatan jumlah pesakit sekarang. So we hope that the government hospitals would be able to expedite the process of decanting non-COVID patients to the private hospitals. This will enable them to have more space to treat COVID patients. Private hospitals are ready for it. We have got the capacity to treat non-COVID. We really hope at this time around this thing works out well, because right now the take-up is actually pretty low as far as non-COVID patients being sent to the private hospitals. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada Isnin mengumumkan RM1 bilion untuk peruntukan bagi meningkatkan kapasiti dan memperkukuhkan kesihatan awam di bawah program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi tambahan PEMERKASA tambahan, manakala RM450 juta bagi meningkatkan kapasiti katil dan peralatan ICU bagi rawatan COVID-19 bukan sahaja di Hospital Selian Kementerian Kesihatan Malaysia tetapi juga Hospital Pengajar Universiti Awam seperti UiTM, UPM dan UKM serta melalui Hospital Medan ATM seperti di Sabah dan Sarawak. Manakala lanjutan tempoh perkhidmatan lebih 14,000 pegawai perubatan dan jururawat lantikan kontrak sedia ada sehingga 2022. Dan sebagai tambahan, kerajaan juga akan melantik semula lebih 500 petugas kesihatan yang bersara wajib tahun ini secara kontrak.